Halo, apa khabar semua? Selamat datang balik ke vlog LMSC saya. So, video hari ini saya nak cerita sikit tentang grounding cable. Okey, boleh lihat sini saya telah pasang grounding cable. So, apa tujuan grounding cable? Sebenarnya grounding cable dia adalah kabel negatif. Ya, dia sebenarnya adalah kabel negatif. Tujuan dia sebenarnya untuk menyempurnakan aliran elektrik dalam kereta. Okey, untuk sesiapa yang tidak berapa faham sistem elektrik, so sebenarnya kuasa elektrik dia mesti dari negatif pergi satu round dan balik ke negatif. Dia kena completekan satu circuit supaya alat-alat boleh berfungsi. Contohnya positif, dia bagi lampu dan balik negatif, dan lampu hanya boleh menyala apabila aliran dia pergi dan balik satu round. So, wiring bila sudah lama dia akan tak berfungsi dengan baik sebab wire dalam dia mungkin ada oxidize, kita panggil oxidize lah, dan itu akan efek itu aliran elektrik, ataupun dia ada connection yang terlalu longgar dan itu akan menyebabkan sistem aliran elektrik tidak berapa bagus. So, apa akan terjadi kalau sistem aliran elektrik tidak berapa bagus? Bila saya dapatkan kereta ni pada 2007, memang sistem wiring dia ada sikit masalah. Selalu saya pakai lampu besar selalu pakai, dan bateri pun cepat mati. 1 tahun lebih pun telah mati. Setelah saya pasang grounding cable, memang masalah semua selesai. Lampu tak pernah pakai, bateri pun lebih tahan, boleh tahan 3-4 tahun. Memang desain ataupun kualiti dia memang tak berapa cantik. Tapi untuk kereta baru tak payah grounding lah, sebab wiring semua memang kualiti bagus lah. Tapi untuk kereta kita memang grounding adalah satu yang amat penting. Grounding cable yang saya pakai adalah jenis welding cable. Saiz dia tak payah terlalu tebal atau terlalu kecil, ngam-ngam. Saiz dia yang saya pilih adalah 200 mm. Diameter dia 13 mm. So, satu kaki adalah 4 mm. Kemudian kita baru laknat. Laknat kita ikut diameter inside dia. So, saya pilih yang 7 mm lah. Saiz lubang 10 mm lah. Semua nak kita saiz 10 mm. Yang sini kita boleh pilih 7 mm kalau ikut yang ini lah. Kita ikut yang chopper itu 7 mm. Nanti saya akan share link lah, Shopee barang. Seterusnya adalah ini panggil heat shrink tube. Ini untuk protection dia. Okey. Dan untuk kecantikan lah, lebih kemasan nampak. Ini guna api, nanti saya akan tunjuk macam mana guna. Seterusnya ialah ini hose lah, red hose. Ini ialah optional lah, sebab kalau korang tak suka engine bay terlalu banyak warna, so boleh pakai ini, kasih dia jati hitam lah, warna hitam. Okay. So yang heat shrink tube ini 1 meter RM2 saja. Saiz dia 14 mm lah. Ikut diameter grounding cable lah. Okey, ikut diameter grounding cable, besar sikit lah, 14 sampai 16 mm. Yang wrapping ini pun 1 meter RM3 saja. Tak mahal sangat, 1 meter lah. Tapi lebih baik beli 2-3 meter untuk spare. Seterusnya battery bracket lah. Ini untuk lockkan grounding cable kepada terminal negatif. So, ini ada banyak desain lah. Korang cari dalam Shopee lah, apa desain yang korang nak. Ini 10-20 ringgit pun ada. Tengok desain dia lah. So, last kali ini adalah crimping tool. Ini jenis ketuk, untuk ketukkan laknat kepada kabel chopper dia. Okey, ini hanya RM33 saja. Ini yang murah lah, bukan yang best lah. Kalau best kena pakai yang proper crimping tu, so dia nampak cantik sikit. Yang ini kelemahannya dia tak berapa cantik lah, tapi memang kuat lah, tidak akan tercabut. So, sini boleh nampak. Okey, amat kuat lah pakai crimping tu yang jenis ketuk. Boleh tahan lah budget. Kalau ada budget boleh pakai yang mahal punya, lebih cantik dan lebih selamat. Jadi sinilah yang barang-barang yang diperlukan untuk buat grounding project. So, kalau ada siapa yang try DIY boleh ikut lah. Nanti saya akan share semua punya Shopee link. So, korang boleh dapat beli dan try DIY lah. Cost dia tak tinggi lah. So, semua barang pun tidak lebih daripada RM80.
Saya beli 3 kaki, boleh pakai banyak kali oh. Boleh pakai 2 biji kereta pun boleh. So kalau grounding cable yang murah pun fungsi dia sama lah, murah sebenarnya. Yang Shopee dia ada 30 ringgit siap semua, siap semua laknatkan, size dia semua siap potong. Boleh lah, boleh pakai, tapi perbezaan dia hanya berapa lama boleh dia tahan. So, sebab kabel, wire kabel kalau pakai lama dia akan oxidize. Oxidize jadi aliran elektrik dia tidak jalan dengan sempurna lah. Yang welding cable ini dia tahan sikit lah. So itulah kenapa grounding cable adalah penting untuk kereta yang lama, terutamanya Proton lama lah, amat memerlukan grounding cable. So point yang saya pasang adalah so inilah 4 poin yang penting untuk kereta kita. Saya akan tunjuk sikit macam mana saya buatkan grounding cable. Jom.
Baik, sampai sini video hari ini. Jumpa lagi dan jangan lupa subscribe, like, dan share. Bye.